Oh, bukan, bukan. Dah, dah, dah. Dia down. Oh, almost weh. Aku dah crack. Weh, serius lah tak kena. Otak dia. Ah, shield! Tolong. Datang, datang kat adut. Datang, adut. Thank you, gangs. Hello, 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 hello. Kau lah. Aku dah tak tahu. Ni. Woo! Kata, kata, kata. Broken. Atas sekali ke apa? Down, down. Down semua. Atas sekali ya. Ambil kau. Mana nanti stream? Main GTA ke? Follow video dia for chocolate and cheese. Ah, ambil. Let's shoot, let's shoot. Hold on, hold on. Kat duit ni ada? Down? Ada pecah, ada pecah, ada pecah, ada pecah. Bawah tu ada pecah. Tembak jauh, tembak, tembak jauh sebab dia ramai. Tembak jauh. Sini ada orang ke? Oh, belakang, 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 belakang. Down, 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 down. Belakang tu down. Dia angkat, dia angkat, dia angkat, dia angkat. Tu settle belakang tu. Down, down, down. Habis, habis, habis. Dia datang lah. Down seorang. Chill up. Down lagi, seorang. Oh, kawan dia. Ah, nyawa, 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 nyawa. Oh, sure. Nak nyawa, nak nyawa. Oh, aku nak mampu, Zawi. Okay, sorry. Kat atas ni, kat atas ni. Nah. Kau apa? Dah, dah, dah. Sebab dia dah datang. Balik bakri terbang-terbang. Tu yang payah. Woi, kat belakang aku. So, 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 sorry, so, sorry. Down. Mantap. Bakri sangat-sangat low tadi. Aduh.